Baik, terima kasih Dr. Azri Zainal Abidin. Datuk Dr. Azri Zainal Abidin, walaupun beliau kurang biasa lagi dipanggil Datuk, tapi kena biasa-biasalah Datuk. Baik, dan menarik apa yang Dr. Azri sebut, kita mahukan keadilan. Malah dalam Quran Tuhan kata watammat kalimat rabbik sidqan wa adlan. Disempurnakan kalimah Tuhanmu iaitu Islam dengan kebenaran dan keadilan. Kita beralih kepada Dr. Ridwanti sebagai wakil ahli akademik untuk mengemukakan hujah beliau. Dipersilakan Dr. Ridwanti.